masa depan ataupun hala tuju pelaburan saham di Bursa Malaysia? Jawapan ringkas saya, Bursa Malaysia adalah yang terbaik. Tetapi orang yang saya jumpa semalam, dia kata kalau orang tu kerja cikgu, dia akan cakap kerjaya sebagai cikgu adalah yang terbaik. Kalau orang tu kerja doktor, dia akan cakap kerja sebagai doktor tu adalah kerjaya yang terbaik. So kalau orang tu dalam bidang tu, mestilah dia akan cakap benda yang baik sahaja. Sama juga saya dalam bidang pelaburan saham, saya coach orang untuk terlibat dalam saham. So orang tu cakap, memanglah sebab saya mengajar orang saham, saya train orang saham, saya buat program-program saham, mestilah saya cakap yang baik je tentang saham. Saya nak beritahu anda, kalau saya cakap sesuatu benda tu baik, bagus, bukan sebab saya berada dalam bidang tersebut. Saya mesti cakap tu, dia backup dengan fakta dan dia di-backup dengan sebab-sebab yang konkret. Tu kalau saya kata bagus tu, maksudnya ada sebab lah. Mesti ada beberapa poin yang menyebabkan saya kata sesuatu perkara tu bagus. Sebelum kita nak cakap tentang potensi ataupun peluang pelaburan saham untuk masa depan, okay? Kalau kita terlibat sekarang, apa yang terjadi pada masa depan? First of all, kita kena tahu apakah itu pelaburan saham di Bursa Malaysia. Sebelum tu, kita kena tahu dekat Malaysia ni, kalau kita nak menjalankan perniagaan, ada 3 entiti perniagaan yang utama di Malaysia. Yang pertama adalah enterprise. Maksudnya kalau kita nak berniaga, kita boleh register dekat Suruhanjaya Syarikat Malaysia. Kita daftar enterprise, maka kita boleh start perniagaan. Kita buat perniagaan. Enterprise ni perniagaan-perniagaan kecil. Yang kedua, kita ada sendirian berhad. Syarikat ni, kalau dia rasa dia besar sikit daripada enterprise, dia nak buat syarikat. Syarikat tu kita namakan dia sebagai sendirian berhad. Dan sendirian berhad ni, dia adalah kita sebut dalam kategori SME, Small Medium Enterprise. Dan yang ketiga adalah syarikat berhad. Syarikat berhad ni syarikat yang besar, dia buat bisnes skala besar, dia distribute semua produk dia ke seluruh Malaysia ataupun dia export ke luar negara. 3 entity bisnes lah. Ketiga-tiga ni ada perbezaan. Dan bila kita cakap tentang syarikat berhad, salah satu kelebihan syarikat berhad adalah dia boleh senaraikan syarikat dia dalam Bursa Malaysia, masukkan syarikat dia dalam Bursa Malaysia, dan dia boleh buka pegangan saham dia kepada orang awam untuk beli saham syarikat dia. Itu kelebihan syarikat berhad berbanding syarikat senam berhad dan juga enterprise. Dekat dalam Bursa Malaysia ni ada lebih kurang 1,000 syarikat berhad yang senaraikan syarikat dia dalam Bursa Malaysia. Dan bila dia ke pegangan saham dia kepada orang awam, maka dia boleh dapat dana daripada orang awam secara so-called percuma, dan dia tak perlu bayar interest. Macam kalau dia ambil loan untuk dapatkan dana, dapatkan modal, dia kena bayar interest. Tetapi kalau dia dapat daripada dana orang awam ni, dia tak perlu bayar interest. Bila dia masuk dalam Bursa Malaysia, nilai saham syarikat dia tu boleh turun dan naik mengikut nilai semasa, kita sebut macam tu. Kenapa sesuatu syarikat tu dia nak senaraikan syarikat dia dalam Bursa Malaysia? Sebab ada banyak benefit syarikat berhad ni senaraikan syarikat mereka dalam Bursa Malaysia. Salah satunya sebab nak dapatkan dana lah daripada orang awam basically. Ini adalah satu sistem yang akan sentiasa berlaku dekat dalam Malaysia. Sebagai contoh, kita tengok syarikat roti SDS. Pernah dengar tak syarikat SDS? Syarikat SDS, dia dulu buat bisnes, dia ada cawangan banyak-banyak dekat mall. Kita beli roti kan, makan roti, makan kek apa semua. Syarikat SDS tu telah senaraikan syarikat tersebut dalam Bursa Malaysia. So, SDS sekarang ada dalam Bursa Malaysia. Sama juga contoh kalau kita tengok Mr. DIY. Mr. DIY saya percaya semua orang kenal. Dekat mall-mall besar ada Mr. DIY. Dia ambil lot yang besar dan jual equipment-equipment untuk rumah dan sebagainya yang kita boleh beli pada harga yang murah. So, dia buat seluruh Malaysia. Syarikat tu lepas dia dah sampai masanya, dia ada keuntungan apa semua, dia boleh senaraikan dekat dalam Bursa Malaysia, dia pun masuklah dalam Bursa Malaysia. So sekarang Mr. DIY ada dalam Bursa Malaysia, baru sahaja listing. Syarikat berhad dia punya aim memang nak masuk syarikat dia dalam Bursa Malaysia. So kalau sekarang ada lebih kurang 1,000 syarikat dalam Bursa Malaysia, sebenarnya ada lagi syarikat-syarikat berhad yang di luar Bursa Malaysia sedang waiting untuk masuk dalam Bursa Malaysia. Jadi numbers syarikat berhad dalam Bursa Malaysia tu akan bertambah. Okey, dan itulah peluang yang akan ada dalam Bursa Malaysia ni. Dan dalam masa yang sama, syarikat yang dalam Bursa Malaysia tu pun boleh dinyah senarai ataupun delisted kita sebut. So bila dia dikeluarkan, maka pasti numbers tu berkurang kan? Tetapi yang keluar tu biasanya sangat-sangat sedikit, bawah daripada 20 syarikat yang ada dalam list PN17, dan kalau betul-betul teruk baru dia dikeluarkan daripada Bursa Malaysia. Jadi yang keluar tu sikit, yang masuk tu sebenarnya lebih banyak. Setiap tahun mesti ada syarikat-syarikat yang nak masukkan syarikat mereka dalam Bursa Malaysia. Syarikat berhad yang nak masuk dalam Bursa Malaysia ni basically takkan berhenti. Sebab kat luar sana ada perniagaan. Selagi ada jual beli, kita beli barang kat luar, ada syarikat berhad yang supply kepada mall-mall. Memanglah kita akan ada sistem ni sampai bila-bila. So selagi ekonomi berjalan, selagi bisnes berlaku, maka kita tetap akan ada Bursa Malaysia dekat Malaysia ni. Jadi
Jadi tak ada isu yang kata tiba-tiba Bursa Malaysia tutup. Kenapa Bursa Malaysia nak tutup? Dia adalah satu cycle ekonomi yang akan sentiasa berpusing dekat situ. Dan syarikat-syarikat berhad ni, bila dia jalankan perniagaan, dia akan membayar cukai kepada government. Jadi tak mungkin government akan stopkan Bursa Malaysia. Sebab perniagaan-perniagaan berhad ni, dia buat bisnes, dia jana keuntungan yang besar sampai jutaan ringgit, ratusan juta ringgit. Ada portion untuk diberikan kepada government, ada cukai yang dibayar. Bisnes memang bayar cukai. So takkanlah syarikat berhad ni kalau dia perform apa semua nak ditutup. Betul tak? Yang pertama, syarikat masuk dalam Bursa Malaysia. Yang kedua adalah bisnes memang akan sentiasa berlaku, ekonomi akan sentiasa berpusing dalam pasaran, dalam masyarakat, dan itulah yang menyebabkan Bursa Malaysia akan sentiasa relevan dari semasa ke semasa. Dan poin ketiga saya adalah, adakah anda pernah dengar institusi kewangan seperti EPF ataupun KWSP, kumpulan wang persaraan kan? KWSP ataupun Lembaga Tabung Haji ataupun ASB. Kalau anda pernah dengar, contohlah kita senang cakap, kita sebut pasal KWSP. KWSP ni, dia adalah satu badan yang menerima caruman daripada pekerja-pekerja berdaftar di Malaysia. So maksudnya, semua orang yang bekerja ni kalau dapat slip gaji, dalam slip gaji dia tu ada caruman ke KWSP. Ikut dia punya percentage lah berapa gaji dia. Tiap-tiap bulan KWSP akan menerima duit daripada semua orang yang bekerja dekat Malaysia ni masuk dalam KWSP. Jadi KWSP ni ada fund yang sangat-sangat besar untuk dia laburkan balik semula, sebab dia nak kena bagi dividen pada akhir tahun. Jadi dia kena gunakan duit tu untuk invest, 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 invest. Dia invest dalam syarikat-syarikat macam Maxis, macam KPJ, macam Top Glove. Kalau Bursa Malaysia tak ada, nanti KWSP nak invest kat mana? Nak invest dalam syarikat mana? Tak ada tempat untuk KWSP nak invest. Ada juga yang kata, sekarang ni orang nak keluarkan RM10,000 dalam akaun KWSP. Nanti kan KWSP tak ada duit. Masalahnya adalah RM10,000 tu sikit je. RM10,000 seorang tu sikit je. Dan bukan semua orang layak untuk keluarkan KWSP. Dan bukan semua orang nak keluarkan duit dalam KWSP. Yang keluar tu sikit, yang masuk tu banyak. Contoh, dekat Malaysia ada 1.2 juta penjawat awam yang confirm-confirm akan carum ke dalam KWSP. Tak campur lagi pekerja-pekerja swasta yang carum dalam KWSP. Jadi duit tu memang yang masuk tu banyak, yang keluar tu tak pernah keluar basically. Dan kalau keluar pun RM10,000 seorang tu pun taklah terlalu banyak. Itulah yang menyebabkan pasaran saham Bursa Malaysia ni akan sentiasa berfungsi. Sistem ni akan sentiasa berfungsi. Biasanya orang yang cakap Bursa Malaysia ni tak ada masa depan, nanti Bursa Malaysia tutup ke apa ke, first of all, orang yang cakap macam tu, basically dia sendiri tak tahu apa tu Bursa Malaysia. Dia tak tahu saham adalah perniagaan. Dan dia ingat saham ni sama macam forex, ataupun saham ni hanyalah turun naik harga saham semata-mata. So bila saya bercakap dengan orang yang tanya soalan macam ni, saya kena explain saham tu apa dulu. Saham adalah perniagaan. Dan apa yang berlaku dalam di sebalik harga-harga saham tu, di balik harga saham ada sebuah syarikat yang berstatus berhad yang menjalankan perniagaan dalam sektor masing-masing. Bila ada keuntungan, maka dia akan distribute keuntungan tersebut dalam bentuk dividen kepada pemegang saham dan juga cukai kepada pihak kerajaan. Okay? So inilah sistem yang pasti ada di mana-mana negara. Mesti ada sistem ni. Selagi negara tersebut business system yang betul, maka syarikat-syarikat berhad ni sentiasa akan ada relevan. Okay? Dan Bursa Malaysia ni akan sentiasa relevan sampai bila-bila. Okay? Dan kalau kita melihat kepada faktor teknologi, dulu 50 tahun yang lepas, masa saya belum lahir, sekarang saya umur 33 tahun, so 50 tahun yang lepas, 60 tahun yang lepas, ada je otai-otai kita sekarang yang dah pernah terlibat dalam pasaran saham berpuluh-puluh tahun yang lepas. So kalau kita recall balik, mereka yang terlibat dalam pelaksaran saham pada 50 tahun lepas, 60 tahun lepas, ataupun mungkin 20 tahun yang lepas, waktu-waktu tu masa yang tidak ada teknologi macam sekarang. Dulu kalau nak melabur saham, mereka akan buka surat khabar The Star, apa-apalah surat khabar, dan mereka tengok harga saham, dan kemudian mereka akan call remiser. Remiser akan advise nak beli kaunter apa ke apa ke. Kalau nak jual pun kena call remiser. So itu zaman dulu, zaman otai dulu. So zaman sekarang, zaman kita ni Gen Y, Gen Y, saya tak tahulah Gen Y ke Gen Z ke. Kita zaman sekarang zaman teknologi. Kita sekarang ada Facebook Live. Kita boleh buka chart dekat laptop kita, dekat phone pun boleh tengok chart. Okay, kita boleh beli saham guna smartphone kita. Dulu kalau nak beli saham kena call, call remiser. Hello, saya nak beli saham ni, berapa unit apa semua, transfer duit kat situ ke sini. Ataupun kena pergi dekat branch investment bank ataupun broker untuk kita buat pembelian saham. Sekarang di mana-mana sahaja kita berada, kita boleh beli saham just tekan dekat smartphone kita. As long as kita connected to internet, kita boleh beli saham. Nak beli 100,000 unit boleh, nak beli 1,000,000 unit pun boleh, guna smartphone kita je.
Android ke iPhone ke, tak kisah. Itulah perbezaan zaman sekarang dengan zaman dulu. Dulu tak ada peluang untuk kita nak kaji saham macam sekarang, technical analysis lah. Dulu fundamental analysis pun data tak banyak kita nak dapat access. Sekarang data fundamental percuma, data technical analysis percuma. Setahun, 5 tahun, 10 tahun, semua kita boleh buka. So macam-macam indikator yang digunakan di tahap global macam Bollinger Bands, Moving Average, MACD, Stochastic, semua ni adalah indikator-indikator power yang digunakan oleh pelabur dan trader luar negara yang legendary. Kita kat Malaysia pun boleh pakai juga. So itulah kelebihan dalam pelaburan saham dekat Bursa Malaysia sekarang. Cuma it's just a matter of kita ada knowledge ataupun tidak untuk buat kajian saham, untuk buat keputusan beli saham dan jual saham kita. Kalau cuba anda bayangkan, kalaulah semuanya kita ada account CDS, kita ada platform kajian saham, kita boleh pilih kaunter saham kita dan kita ada ilmu untuk buat keputusan beli kat mana, jual kat mana, kita ada knowledge tersebut, maka kita orang biasa pun boleh buat duit dalam pelaburan saham di Bursa Malaysia. So kalau anda tengok, saya selalu share result-result student saya. Okay, kita ada post kan, result student-student, screenshot student-student kita buat profit. Mereka semua adalah newbie yang tidak ada belajar pun tentang pelaburan saham sebelum ni, tidak masuk college, university, belajar investment analysis, gedabak-gedebuk semua. Bukan orang accountant, bukan orang mathematician ke, bukan professor, bukan doktor, orang biasa. Saya pun orang biasa. Kita boleh buat duit dalam saham sebab kita ada knowledge untuk buat keputusan beli dan jual saham pada waktu yang betul, pada harga yang betul. Ini adalah ilmu, knowledge yang boleh dipelajari, boleh dikuasai kalau kita belajar dan kita minat untuk kita fahamkan benda ni. The idea tentang apa yang saya faham tentang pelaburan saham di Bursa Malaysia yang saya rasa sebenarnya ramai orang tak nampak lagi. Ramai orang masih tak jelas tentang apa itu sebenarnya pelaburan saham dan kenapa kita terlibat dalam pelaburan saham, apakah masa depan dan hala tuju pelaburan saham di Bursa Malaysia untuk kita semua rakyat Malaysia. Isunya sekarang adalah ramai orang tak terlibat dalam Bursa Malaysia sebab nombor satu memanglah tak ada ilmu. Okey, yang kedua sebabnya ramai orang tak terlibat dalam pelaburan saham sebab takut. Yang ketiga adalah mungkin sebab soal modal. Rasanya modal melabur saham ni besar. Sebenarnya kita boleh terlibat dalam saham ni dengan modal yang rendah. Kita scale up sikit-sikit. Sebab tu dalam program saya dengan student saya, saya sentiasa ajar dia orang untuk start daripada modal yang rendah. Bila kita modal rendah, risiko kita rendah. Okey, dan kita kalau kita jatuh rugi pun kita tak rugi banyak. Dari situ kita akan belajar. Okey, kita akan lebih faham untuk buat keputusan yang lebih baik, maka kita boleh improve next trade kita dan buat profit lebih besar, insya-Allah.